Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Muhammad Arifuddin Bishamuddin dari kelas 3 Lambda akan membentangkan seorang tokoh yang amat terpenting dalam sejarah Malaysia bersempena dengan sambutan Hari Malaysia dan sambutan Hari Kebangsaan Malaysia yang ke-64. Beliau yang bernama Mahathir bin Mohamad dilahirkan pada 10 Julai 1925 dan kini berumur 96 tahun. Beliau mempunyai seorang isteri dan 7 orang anak, 5 lelaki dan 2 perempuan. Beliau pernah menjadi Perdana Menteri ke-4 pada 1981 sehingga 2003 selama 22 tahun. Beliau menjadi Perdana Menteri yang ke-7 pada 10 Mei 2018 sehingga meletakkan jawatannya pada 24 Februari 2020. Beliau menjadi Ahli Parlimen Langkawi sehingga kini. Beliau mendapat beberapa anugerah tempatan, antaranya pada tahun 2003, Anugerah Seri Maharaja Mangkunegara SMN yang membawa gelaran Tun. Pada tahun 2008, Anugerah Seri Utama Mahkota Wilayah SUMW yang membawa gelaran Datu Seri Utama. Pada tahun 1977, Anugerah Seri Setia Diraja Kedah SSDK yang membawa gelaran Datu Seri. Beliau juga mendapat beberapa anugerah antarabangsa dari beberapa buah negara seperti Indonesia, Rusia dan Jepun. Pada tahun 1987, Anugerah Bintang Mahaputera Adipurna Indonesia. Seterusnya pada tahun 2003, Anugerah Order of Friendship dan pada tahun 2018, Anugerah Grand Cordon of the Polonia Flowers, GCPF. Sumbangan besar Tun Dr. Mahathir Mohamad dapat dilihat melalui 3 aspek iaitu pembangunan negara, sektor pendidikan dan kemajuan ekonomi negara. Tun Dr. Mahathir Mohamad berjaya membangunkan beberapa kawasan di semenanjung Malaysia. Antaranya, pembinaan lapangan terbang antarabangsa KLIA di Kuala Lumpur, pembangunan Pulau Langkawi dengan menjadikan kawasan tersebut sebagai destinasi pelancongan yang bertaraf 5 bintang. Seterusnya, pembinaan Menara Kuala Lumpur dan Menara Berkembar Kuala Lumpur, pembinaan Jambatan Sultan Abdul Halim atau dikenali sebagai Jabatan Pulau Pinang. Jabatan ini merupakan jabatan yang terpanjang di Malaysia dan di Asia Tenggara serta ke-6 terpanjang di dunia. Seterusnya, Tun Dr. Mahathir Mohamad menjadikan kawasan Putrajaya sebagai pusat pentadbiran. Di Putrajaya terdapat beberapa binaan yang dibina semasa zaman pemerintahannya. Antaranya Masjid Putra dan Sri Perdana. Berikut adalah objektif dasar yang diwujudkan oleh beliau. Hasil usaha Tun Dr. Mahathir Mohamad terhadap negara ini menjadikan imej negara dipandang kembali di mata dunia. Ini menggalakkan peningkatan pelaburan asing di negara. Jumlah pelancong asing meningkat saban tahun, seterusnya meningkatkan ekonomi negara. Kawasan yang kurang membangun seperti Putrajaya dan Langkawi berjaya dibangunkan dan dimajukan. Hubungan luar seperti Australia, Korea Utara dan Jepun berjaya dibaik pulihkan.